Assalamualaikum semua. Nama saya Mama Iko Ambil Muhammad Zahir. Saya berumur 11 tahun. Saya tinggal di Kampung Mata Air Langkawi. Saya bersekolah di SK Sungai Muhulu. Jom lihat aktiviti saya sepanjang PKP. Kalau kau rasa tak dihargai, tutuplah mata, peganglah hati. Kalau kau rasa diri kau sunyi, jangan bersedih, aku di sini. Walau hidupmu tumpas, ku akan beri kerjasama. Bangkit wahai kawan, hidup ini tak sempurna. Jangan selalu bersedih, ku juga selalu terlega. Kesilapan lama bakal jadi tambah ramah. Kalau kau rasa tak dihargai, tutuplah mata, peganglah hati. Kalau kau rasa diri kau sunyi, jangan bersedih, aku di sini. Walau hidupmu tumpas, ku akan beri kerjasama. Bangkit wahai kawan, hidup ini tak sempurna. Jangan selalu bersedih, ku juga selalu terlega. Kesilapan lama bakal jadi ramah-ramah. Kawan-kawan perlu elakkan 3S, iaitu sempit, sesak, sembang dekat. Kawan-kawan perlu amalkan 3W, iaitu wash, wear, worn. Stay at home. Bye.